Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kerajaan Persekutuan pada hari ini di bawah kepimpinan yang amat berhormat Datuk Seri Muhammad Najib Tun Razak amat menekankan pengamalan konsep wasatiyah dalam menguruskan negara dan masyarakat Malaysia. Apakah sebenarnya wasatiyah ini? Dan adakah benar pelaksanaan atau unsur wasatiyah ini telah lama wujud di negara kita? Dan sejauh manakah penerapan wasatiyah ini mampu untuk menyatukan masyarakat majmuk di Malaysia? Dengan itu, kami bawakan khas di jasa di Facebook bersama dua panelis kita yang berada di hadapan saya. Sebelah kiri saya pertama, yang berhormat Haji Muhammad Ziyad bin Datuk Muhammad Zainal Abidin. Dan di hadapan saya, seorang lagi adalah Encik Khairuddin bin Muhammad Azahari daripada Unit Penerangan dan Sebaran Am Negeri Perak. Wabi boleh bedah sikit tak maksud wasatiyah sebenarnya dalam konteks Malaysia kita? Saya mulakan dengan sepotong ayat Al-Quran dalam surah Al-Baqarah ayat 143. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida. Ini adalah merupakan satu ayat, ayat yang masyhur yang selalu digunakan bagi menerangkan berkenaan dengan konsep wasatiyah. Wasatiyah dari segi istilah membawa maksud kesederhanaan, keseimbangan dan keadilan dalam kehidupan manusia. Islam menganjurkan umatnya supaya tidak terlalu melampau dan tidak terlalu mengambil mudah ya, dalam pelbagai urusan. Secara jelasnya, wasatiyah ini juga bermaksud sesuatu yang berada di posisi antara dua ekstrim. Ya. Yang ekstrim, satu ekstrim yang melampau dan satu lagi posisi yang ambil mudah. Ya. Jadi dia berada di pertengahan tetapi mesti berpandukan kepada objektif maqasid syariah kita. Kita perlu mengambil panduan agama tu dengan sebagai panduan yang paling tepat, rujukan yang paling tepat. Wasatiyah juga bermaksud tidak semestinya kita terlalu mengejarkan akhirat hingga meninggalkan dunia dan tidak terlalu mengejarkan dunia hingga meninggalkan akhirat. Wasatiyah ni bukan juga bermaksud mediocre ya. Maknanya dia sederhana je pencapaian ni. Tidak. Wasatiyah ni dia mesti towards excellent, par excellent. Ya, kecemerlangan. Dia bukan keseimbangan tu bermaksud dalam kita nak mencapai sesuatu, nak buat kerja, nak belajar dan sebagainya. Kita tahap sederhana. Tidak. Kita mesti mencapai tahap kecemerlangan. Wasatiyah ni bukan keterlaluan, bukan sambil lewa, ya. Dia tengah-tengah. Ya, tengah-tengah. Tengah-tengah tapi masih melihat dari sudut konteks Islam itu sendiri. Ya. Kalau wasatiyah ni dalam konteks masyarakat majmuk, okey ke? Konteks wasatiyah ni nampak macam Islami sikit. Tapi masyarakat kita majmuk kat Malaysia ni macam mana? Bercakap tentang majmuk ni sebenarnya, kita dia telah ditakdirkan. Telah ditakdirkan negara kita ni sebenarnya dengan berbilang kaum. Apabila bermulanya dalam era sebelum zaman penjajahan dulu, daripada tahun 1930 lagi, kemasukan orang Cina dan India dan bangsa-bangsa lain ini telah memajmukkan masyarakat kita. Jadi saya melihat dalam proses pelaksanaan di negara kita ni, kita ambil daripada frasa pra-kemerdekaan. Ianya telah wujud suatu persefahaman. Apabila kita telah membina kemerdekaan dengan memilih satu gabungan, kerjasama di antara pelbagai kaum. Telah mewujudkan satu persepakatan yang wasatiyah pada masa itu adalah perjanjian berasaskan kepada kepercayaan jaringan kontrak sosial pada masa itu. Kita melihat kepada penerimaan agama Islam sebagai agama persekutuan, kedudukan raja-raja Melayu, penerimaan bahasa Melayu dan kedudukan istimewa orang Melayu. Di atas dasar itu kita menerima kewarganegaraan itu. Daripada situ jaringan itu sudah wujud. Maka daripada situ, bermula dengan itu kita kena tahu bahawa berbezanya kemajmukan ini sudah tentu melahirkan perbezaan dari sudut fahaman agama. Sudah tentu wujud satu perbezaan dari segi amalan budaya. Jadi, kita nak terapkan bahawa ini satu sistem yang terbaik kepada negara kita sebab itu telah terangkum dalam perlembagaan. So, saya rasa pendekatan wasatiyah dalam masyarakat majmuk ini bukan saja dari segi politik. Ia juga merangkumi dari aspek budaya. Dia juga merangkumi dari aspek ekonomi. YB, saya nak tanya, kalau tadi Cik Akhrudin, dia beritahu kata majmuk ni dengan wasatiyah ni, dia kata memang sesuai. Sebab negara kita berbilang kaum ni, wasatiyah ni dia menghadkan ekstremis terlampau atau sambil lewa ni. Jadi, kepada YB pula saya nak tanya, wasatiyah ni YB, dengan perpaduan, mungkin dia pengikat pada perpaduan ke atau YB ada pendapat atau pandangan YB sendiri? Ya. Pada saya, wasatiyah ni lah dia punya resepi kepada kejayaan negara kita mengekalkan perpaduan
dalam negara yang berbilang kaum ini. Dan kita lihat negara kita ni, walau apa pun pengkritik nak kritik negara kita ni, negara kita yang ditunjangi, dipimpin oleh pemimpin UMNO dan Barisan Nasional, telah berlaku perubahan yang besar, ya, pembangunan yang besar berlaku di negara kita. Daripada negara yang berasaskan pertanian, kepada negara penindustrian, kepada negara ke arah ekonomi digital, dan sekarang ini kita membincangkan berkenaan dengan transformasi nasional 2050. Semuanya ini kita boleh lakukan disebabkan perpaduan yang wujud. Dan bagaimana perpaduan ini dapat diwujudkan adalah melalui wasatiyah. Bila kita ada setiap individu merasakan, ya, rakan-rakan yang berbilang kaum ini sebagai sebahagian daripada keluarga, maka akan dia akan mengubah persepsi pemikiran rakyat itu kepada ke arah yang lebih positif, ya. Dan sebenarnya antara faktor kekuatan Barisan Nasional adalah wasatiyah tadi yang telah kita wujudkan.